Assalamualaikum kawan, jumpa lagi mukbang lagi. Kali ini kami mukbang laksa Sarawak. Udah banyak hari kita teringin, hari ini kita kena makan juga. Beli dekat bazar Ramadan laksa Sarawak. Kita ada ini juga, ada selain apa, tepung pelita viral, tepung pelita viral perisa keladi. Okay, kita tuang kuah laksa Sarawak kita ni. Banyaklah guys, bau dia macam bau mi udang. Kita gerakkan ini lima dan kemudian laksa Sarawak kita try kawan. Sebelum makan kita bercakap. Ini dia macam rasa mie udang lah guys. Terus, kalau Malaysia Semenanjung, mie udang. Mie udang. Tapi guna mie bihun. Bismillahirrahmanirrahim. Ada udang enggak lah. Jadi telur dadar. Dia terus-terus kecil-kecil. Ada toge juga, laksa dia. Laksa Sarawak. Cek telur. Okay, mantap. Cuci mulut kalau apa tepung pelita rasa ready. Sedap. Mantap. Okey kawan, setakat itulah tadi mukbang berbuka puasa kami. Untuk kawan yang dah sudi tengok video kami, kami ucapkan ribuan terima kasih. Semoga kawan-kawan dimurahkan joki. Dan untuk kawan yang belum subscribe tu, jangan lupa ya, tolong kami supaya kami bersemangat lagi membuat video seterusnya. Sampai jumpa di video yang akan datang. Assalamualaikum, bye bye. Rak nak harak tu kawan.